Dalam pada itu, Perdana Menteri mahu penyedia logistik antarabangsa tumpu usaha pemerkasaan tenaga kerja seiring perkembangan teknologi. Yang kita minta daripada BHL, seperti mana yang diusahakan oleh mana-mana syarikat besar yang lain, ialah menumpukan sedikit perhatian lebih kepada pengurusan peningkatan upskilling pekerja melalui satu pusat kecemerlangan, ya, dan juga latihan yang lebih daripada kemahiran biasa. Upskilling ini kerana kita sudah tumpu dalam bidang automation, dalam bidang digital dan AI. Dan saya percaya DHL sebagai syarikat gergasi mampu mengupayakan anak-anak muda dalam bidang ini.